Jadi dekat sini ya? Dekat sini. Ni dekat sini. Yang ni dekat sini. Okey, nampak kan? Tak payah guna semua. Sini. Suji, dia kat sini. Tak payah main lah. Sini. Yang ni. Lepas tu, ni dari, dari tu lah. Okay. Tak payah situ, lebih sekali. Descend to the dream. Tu boleh lah. Sini. Sini. Siap. Ni. Bukan. Sini. Bawah. Okeylah. This time. Sini. It's time to be the dream.